Okay guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, tadi saya kata saya nak ajar awak tentang ni. Okay, tentang perbezaan salur darah. Okay, sebelum saya ajar tentang perbezaan salur darah, saya nak awak buat revision sikit tentang bahagian-bahagian yang terdapat pada jantung dan juga salur darah yang terdapat pada jantung. Jadi untuk memudahkan awak, okay, saya nak tunjukkan awak cara mudah mengingat, dan ini bagi saya sesuai untuk pelajar B1. Okay, yang mana awak tak nampak gambar dan awak boleh rasa benda ni. Okay, jadi apa yang awak perlukan adalah, okay, yang pertama awak perlukan tiga jenis pen, tiga warna pen, iaitu pen warna hitam. Okay, ni nampak je pink, sebenarnya dia warna hitam yang kat dalam pen dark white hitam, ataupun kalau awak ada marker lebih baik. Okay, kemudian ada pen warna biru dan juga merah. Okay, di mana pen biru dan merah ni adalah untuk membezakan jenis darah, di mana darah tu berwarna merah tu untuk darah yang beroksigen, dan darah biru adalah darah yang tidak beroksigen. Okey, jadi untuk yang pertama, saya nak untuk pelajar B1, awak boleh minta bantuan daripada kawan awak ke, ibu bapa ke, ataupun kakak awak, abang awak ke, ya. Okey, so yang pertama stepnya, okey, awak tengok, okey, gunakan tangan kiri, okey, gunakan tangan kiri untuk menconteng. So sedia untuk diconteng. Okey, so untuk jari yang pertama kita ada, okey, jari tangan kiri ni kita ada jari ibu jari, jari telunjuk dan jari hantu. Okey, so sampai dekat sini buat pembahagi. Pembahagi di tengah-tengah. Okey, kemudian jari manis dan juga jari kelingking. Okey, di setiap hujung jari pastikan di label. Okey, untuk ibu jari awak labelkan IVC, untuk inferior vena cava SVC, superior vena cava. Okey, jari yang kedua tadi. Okey, jari yang ketiga AP, artery pulmonary. Okey, kemudian yang keempat AO, iaitu aorta, dan juga yang kelima VP, iaitu vena pulmonary. Okey, tadi saya kata ada pembahagi di tengah, kan? Pembahagi di tengah tu untuk membahagikan antara jantung sebelah kiri dan jantung sebelah kanan. Macam saya cakap, tangan kanan adalah jantung kiri dan tangan kiri saya adalah jantung kanan sebab kita berhadapan dengan dia. Okey, jadi yang pertama, first kita gunakan pen berwarna biru, di mana kita tahu setelah oksigen dihantar ke seluruh badan. Okey, setelah dihantar ke seluruh badan, jadi darah tu kekurangan oksigen. Jadi darah yang kekurangan oksigen daripada seluruh badan tadi, okey, akan masuk ke jantung melalui ibu jari kita tadi, yang saya kata ibu jari, iaitu inferior vena cava. Okey, dia akan masuk melalui sini. Okey, kemudian, okey, dia akan pergi ke atrium kanan. Okey, ni atrium kanan. Okey, kemudian darah yang kurang beroksigen juga daripada kepala, bahu dan juga leher akan masuk melalui superior vena cava, iaitu awak punya jari telunjuk. Okey, masuk juga ke atrium kanan awak. Okey, atrium kanan. Okey, so kat sini dia akan berkumpul di atrium kanan dan pergi ke ventricle kanan. Okey, pergi ke ventricle kanan. Okey, di ventricle kanan ni pula kemudian dia keluar daripada jantung melalui arteri pulmonary. Okey, kemudian darah yang keluar daripada jantung melalui arteri pulmonary ni akan pergi ke peparu. Okey, so sampai di peparu dia menerima oksigen. Okey, menerima oksigen. So darah yang kaya dengan oksigen tadi akan kembali ke jantung, akan pergi ke jantung, masuk ke dalam jantung melalui vena pulmonary. Okey, melalui vena pulmonary dan masuk ke dalam atrium kiri. Okey, atrium kiri. Kemudian daripada atrium kiri dia akan pergi ke ventricle kiri. Daripada ventricle kiri dia akan keluar daripada jantung melalui aorta, dan darah yang beroksigen, kaya dengan oksigen, ni akan keluar
melalui aorta ke seluruh badan untuk mengangkut oksigen. So saya harap awak dapat bandingkan kat sini. Okey, tiga jari yang pertama yang sebelah kiri, kita kata jantung kanan tadi, awak nampak semuanya berwarna pen, berwarna biru. Okey, di mana ini nak menunjukkan darah yang tidak beroksigen, dan jantung kiri tadi yang saya gunakan pen merah, okey, menunjukkan darah yang beroksigen. That's why lah kita panggil untuk manusia, okey, kita ada empat ruang, okey, empat ruang jantung yang darahnya diasingkan sepenuhnya, dan kita panggil dia sebagai peredaran darah yang lengkap. Okey. Okey, so awak rehat sekejap, kemudian kita akan sambung lagi dengan salur darah. Okey, bye.